KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman, host anda dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Harapnya semua baik-baik. Duk, kekal dekat rumah, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright. Hari ini kita nak belajar subjek pendidikan Islam dalam bidang fiqah iaitu haji dan umrah. Ha, kalau kita sebut haji dan umrah ini sangat sinonim dengan satu pemergian ataupun satu perjalanan yang cukup hebat dalam kita mengerjakan ibadah haji dan umrah. Bagi mengupas topik kita pada hari ini, kita nak bawakan kepada anda seorang guru yang cukup hebat. Nak tahu tak siapa gurunya? Kalau nak tahu, jom kita saksikan profil guru kita. Bye! Kita bersama dengan Ustaz Zamri dari Sekolah Menengah Kebangsaan Rincing, Selangor. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa khabar? Alhamdulillah, Ustaz. Alhamdulillah. Ha, jadi topik kita pada hari memang cukup-cukup menarik, Ustaz. Ya, betul. Ha, eh. Dan mungkin sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, Ustaz, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey, sila, sila. okay, silakan. Okey, silakan Ustaz. Kita kenakan... Cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey, siap boleh tekan skat. Okey. Okey, dan saya pula. Baik, mungkin kita nak tanya sikitlah ke ustaz. Okey. Ya, ah, man. dalam subjek kita Pendidikan Islam pada hari ini, Ustaz, ya, apa topik perbincangan menarik yang akan kita kongsikan bersama dengan pelajar-pelajar kita di rumah dan juga di studio? Silakan, Ustaz. Okey, topik-topik yang kita akan pelajari pada hari ini ialah berkaitan dengan haji dan umrah kebetulan kita masih lagi berada dalam bulan-bulan haji ini uh -huh. hari ini mungkin hari tashrik lagi insyaallah dan uh, antara yang perlu kita pelajari kita pelajari ialah definisi dia uh -huh. perkara wajib haji syarat wajib haji dan juga amalan-amalan sunat dan perkara-perkara yang berkaitan dengan haji dan umrah orang kata subjek ni ataupun topik ni sub yeah. topik yang berat betul apa pandangan ustaz Uh, berat bagi yang hmm. tak nak belajar. Bagi yang tak nak belajar. Uh, <laughs> kalau yang nak belajar insya-Allah dia akan jadi ringan. Apa pun yang berat kalau kita usahakan insya-Allah dia akan jadi ringan. Oh, Okey ustaz. Okay, ha uh, jadi pokok pangkalnya kita kena belajar dan kita kena hafal apa yang telah Uh, ada yang ada dalam topik kita pada hari ini Sebab uh, ibadah haji ini adalah rukun Islam yang kelima Betul, Ustaz? Yeah, ya, betul ah, uh. Bagi mereka yang mampu, maka pergi haji Tapi Ustaz, kita diuji dengan COVID-19 ini uh, Maka kita doa agar kita dapat kembali ke sana Betul, Ustaz? Ya, yeah, betul betul. Mudah Baik, Ustaz Allah, ah, mudah Itu pandangan Ustaz tentang topik kita pada hari ini Dan kita nak tahu juga Apa kata murid-murid kita Tentang topik pembelajaran kita pada hari ini Jom kita saksikan Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Irfanul Iqbal bin Mokta Saya berumur 17 tahun Dan saya bersekolah di SMK Bandar Rincing jadi saya berminat dengan pendidikan Islam khususnya topik haji dan umrah ini kerana um, satu hari nanti kesemua umat Islam dan termasuk diri saya akan menunaikan uh, ibadah haji dan umrah. Uh, dengan mempelajarinya, saya dapat mengamalkan uh, ilmu ini satu hari nanti ketika saya uh, menunaikan haji dan umrah ini bersendirian ataupun bersama dengan family saya. Jadi saya berharap semua calon SPM pada tahun ini dapat menempuh ujian dan menjawab soalan-soalan SPM dengan tenang, lancar dan mudahnya. InsyaAllah, itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih. Nama saya Sofia Nisha Zai binti Syedin, pelajar SMK Bandar Rincin. Saya berminat dengan bab umrah haji ini kerana saya dapat menambah ilmu pengetahuan saya. Dan saya berdoa agar suatu hari nanti saya dapat menunaikan haji dan umrah bersama keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Alim Masyarah binti Rahaizat dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rinceng. Saya amat meminati bidang agama ini lebih-lebih lagi pada tajuk haji dan umrah. Seperti semua sedia maklum bahawa bulan ini ialah bulan haji jadi saya mengambil kesempatan ini untuk belajar serba sedikit mengenai haji dan umrah. Saya berharap agar ilmu agar ilmu ini dapat dikongsi dan memudahkan semua pada masa hadapan. Didik TV KPM Didik TV KPM Panggilan haji telah tiba lagi Menunaikan ibadah panggilan Baitullah tanah suci Mekah. Oh, Okey, itu orang kata kalau musim-musim haji Ustaz eh. Ya, Biasa ya. kita dengar lagu hmm. tu orang kata bagi a uh, orang kata apa kemeriahan sebelum kita melaksanakan melaksanakan ibadah haji Baik Ustaz. Ya, ha, bila kita sebut tentang haji ni Ustaz uh, nak tanya Ustaz Ustaz uh, dah pernah pergi haji Ustaz ya? Eh? Ya, dah pernah pergi haji. Tahun eh. bila tu Ustaz? Tahun 2011 kan. Eh? Allah seronoknya Ustaz. Bilalah pula, pula kita pergi giliran ni kan? Pernah ha. pergi haji bersama dengan mak dengan ayah sekali. Allahuakbar. Nanti Ustaz doakan kita semua dapat pergi menunaikan haji boleh Ustaz? Insya-Allah kan. Okey, baik. Ha, jadi sekarang ni kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid kita. Ha, Assalamualaikum semua. Sihat ya? Ah, eh, ah, keras dia semua. <laughs> Okey, siap dia. Ya? Alhamdulillah. Ni ada yang pakai tanjak ke apa ni? Ke pakai kopiah ni. Alright, sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini Ustaz, apa kata kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing, Selangor. Pertama sekali, kita nak berkenalan dengan uh, Nur Nisrina. Ada tak Nur Nisrina? Boleh kenalkan diri anda? ...dan uh, uh, apakah cita-cita anda? Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Nisrina Daya binti Abdul Razak... ...dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincin. Ah, cita-cita awak nak jadi apa itu? Nisrina. Cita-cita... Cita-cita... <laughs> banyak. Banyak. Ah ha, kalau macam tu fikir dulu eh. Fikir dulu nanti bagi tahu. Alright, seterusnya. Kita nak bersama dengan Alia. Ada Alia? Ah ha, boleh kenalkan diri anda dan nak apa cita-cita anda Alia. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nurul Alia Mansara binti Raizad dari SMK Bandar Rincing. Saya mm -hmm. bercita-cita untuk menjadi Aha. arkitek arkitek oh <laughs> dia lama sikit pp arkitek <laughs> okey baik seterusnya kita bersama dengan Nurin boleh kenalkan diri anda Nurin Assalamualaikum dan selamat sejahtera nama saya Nurul Idina Baitizairi saya dari SMK Bandar Rincing cita-cita saya ingin menjadi polis oh jadi polis okey baik seterusnya kita bersama dengan Irfanur Iqbal silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Irfan Iqbal bin Mokhtar. Um, saya bersekolah di SMK Bandar Rincing. Um, Cita-cita saya ya uh, lebih pada bidang perniagaan lah. Oh. Mungkin saya nak bercita-cita nak buat uh, bisnes saya sendiri. Oh. Bisnes baju. Okey, nah, kalau cakap. cara cakap ni ni Ustaz oh, eh. Yeah, ah, betul. memang nampak boleh confident lah, boleh close sale lah. <laughs> <laughs> Okey, baik dan yang terakhir kita ada uh, seterusnya kita ada Adib Fuad. Dipersilakan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Adib Fuad Safarullah bin Abdul Rahman. Cita-cita uh, saya nak jadi ahli geologi. Ahli geologi. Oh, Okey, baik. Dan seorang, uh, seorang lagi kita bersama dengan Syamsul Aris. Silakan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syamsul Aris bin Syafil Azizi. Bersekolah, uh, bersekolah di uh, SMK Bandar Rinceng. Jadi cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang geologi Oh, je ada dua je logi kat yeah, sini yeah, eh. Yeah. Okey baik ustaz. Topik perbincangan kita memang cukup menarik salah satu daripada rukun Islam kita iaitu menunaikan ibadah haji bagi yang mampu. Baik, hari ini kita nak bedah ah berkaitan dengan topik kita pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Amri. Boleh tak eh? Okey boleh-boleh. Uh, ustaz Allah, bawa kita semua ustaz dengan penonton-penonton di rumah untuk menelusuri apakah yang boleh kita belajar daripada haji dan umrah. Murid-murid dah bersedia belum? Dah bersedia tunjuk good sikit murid-murid? Okey, murid-murid kita dah bersedia. Jadi apa tunggu lagi Ustaz? Jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih Man. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersama hari ini bersama dengan topik yang sangat-sangat penting ...dalam SPM kita iaitu ibadah haji dan umrah. Topik 3.4, topik yang pertama. Mm -hmm. Jadi kita akan membawa anak-anak uh, yang berada di sini dan juga anak-anak yang berada di luar sana untuk menyelurusi, menyelurusi dan kita akan menghayati... ...apa yang dikatakan ibadah haji itu. Pertama sekali, kita lihat pengertian dulu. Haji, erti haji itu apa? Erti umrah itu apa? Mm -hmm. Sebab dalam topik SPM... ...perlu kita menyatakan maksud haji... ...dan juga maksud umrah. Soalan favorite. Soalan favourite. Yeah. Sebelum itu, kita lihat dulu di SKP. Mm -hmm. yang, pertama, yang pertama, menyatakan maksud uh, hukum... ...dan dalil haji dan juga umrah. Maksud hukum... Dan dalil haji Yang ini kena tahu dan kena hafal Tahu dan hafal dan juga faham Paling penting faham Itu sebab jawapan dalam SPM Dia kalau tidak apa ini, lengkap dalam buku teks Sampai maksud dah dapat markah Dua oh. per dua insyaAllah okay, Yang kedua ialah menjelaskan syarat wajib Rukun, perkara wajib Dan juga amalan sunat haji dan umrah Dan yang ketiga Uh, seterusnya, menjelaskan perbandingan, menjelaskan jenis haji. Sama ada jenis haji tamatok, haji kiran dan juga haji ifrat. Mm -hmm. Itu semua itu murid mesti tahu dan mesti faham. Okay, kita lihat yang umum dulu, apakah maksud haji? Okay, apakah maksud haji? Kita kena tanyalah anak-anak kita yang ada dalam ni. Okey, kita uh, tanya mereka, Ustaz. Yang pertama tu, mm -hmm. yang awal tadi sebut nama Nisrina. Oh. Dia <laughs> macam senyum bila <laughs> dia ya, jawab betul. Nisrina. Okey Nisrina, apakah maksud haji Nisrina? Maksud haji ialah mengerjakan mengunjungi Baitur al Haram pada bulan-bulan haji untuk mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya. Mhm. Mm Okey. Terima kasih sekali terima kasih Nisrina jawapan dia 2/2 jika markah penuh. Oh, Okey. Sebab kita nak menyatakan maksud haji ataupun umrah ni lengkap jawapannya sampai pada syarat-syaratnya. Umpama uh -huh. ini senarai jawab tadi. Mengunjungi Baitullahil Haram. Mhm. Uh -huh. Dah satu markah kat situ. Oh. Pada bulan-bulan tertentu pun uh -huh. boleh, pada bulan-bulan haji pun boleh okay. dan mengikut syarat-syaratnya barulah lengkap dua markah. Oh itu cara dia Ustaz Ah ha, itu cara dia untuk menjawab soalan terminologi atau soalan yang berkaitan dengan maksud pengertian sesuatu topik itu. Baik. Ah ha, itu berkaitan dengan haji. Hmm. Itu haji. haji. Dan kita nak tahu umrah pula. Ah ustaz. umrah pula. Nampak ada nak angkat tangan tadi silakan. siapa? Silakan. Iqbal. Iqbal, eh? <laughs> okay, silakan Iqbal. Ikbal eh. Right. Okey silakan Iqbal. Alright. Okey Iqbal. Okey, teruskan. Uh, umrah ni maksud dia ustaz um, mengunjungi uh, Baitullah al-Haram pada bulan-bulan eh pada bila-bila masa. Pada bila-bila mm -hmm. masa dengan ibadah yang tertentu uh -huh. Mengikut syarat-syaratnya. Oh, okay. Betul, Ustaz? Betul, betul, sangat betul. Okey, terbaik Iqbal. Okey, terbaik Iqbal. Boleh pergi haji, boleh pergi umrah. <laughs> Kalau pergi haji insya-Allah dah perfect boleh jadi mutawif lagi. Oh, okay. Tanya Iqbal. Okey, umrah ni ialah uh -huh. tadi haji. Haji ialah mengunjungi Baitullah Al-Haram pada bulan haji. Pada bulan haji. Tengok, beza dia. Pada bulan haji, uh -huh. mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syarat yang tertentu. Uh -huh. ha, itu haji. Oh. Umrah, dia beza satu tempat saja. Umrah ni pada bila-bila masa. Oh. Mengunjungi buli, menziarahi Baitullah Al-Haram pada bila-bila masa untuk mengerjakan ibadah-ibadah tertentu. Uh -huh. Ibadah tu yang bila apa? Ya. Seperti uh, Sa'i seperti tawaf, itu ibadah tertentu mengikut syarat-syarat yang tertentu mhm ha, jadi itu jawab, beza dia ya yeah? beza di antara haji dan umrah beza lah, dia eh? ada setempat tu beza dia hmm. ialah pada masa dia tu bila-bila masa dan haji pada aa, pada bulan-bulan yang tertentu itu beza hmm. dia okey ustaz ha, jadi ada lagi beza lain nanti aha. kita akan jumpa nanti Insyaallah. nanti kita jumpa nanti, nanti kita akan tapi jumpa ustaz nanti. haji ha. dengan umrah ni kita wajib buat ke ustaz aa uh, wajib ah. kedua-duanya wajib kalau umrah yang pertama tu wajib dibuat. dia buat sebab hmm. kalau haji tamatta Buat umrah dulu pada bulan haji Dan mm -hmm. diikuti dengan mengerjakan ibadah haji Oh ok baik Ustaz Bagus dah lengkap dia Cantik cantik Aa, Dan selepasnya barulah dia akan jadi sunat Aa, Baru mm. sana pergi ha, umrah yang kedua ketiga keempat ke, Dia akan jadi sunat Oh okay. ok baik Ustaz Boleh kita Ustaz Terusnya kita lihat itu hukum haji mm -hmm. Hukum haji dalam jawapan SPM yang sebenar nanti Kalau nak jawab SPM nanti Kena dia hukum dia wajib sekali seumur hidup kena ada sampai situ. Jangan wajib saja. Oh. Wajib sekali seumur hidup. Ha, kalau kita wajib saja, nanti yang kedua, yang ketiga, yang keempat macam mana? Ha, uh kita. -huh. <gitu>. Kena jawab, wajib sekali seumur hidup, sampai situ dah lengkap. Tapi kalau boleh kita sambung lagi bagi setiap individu yang mukallaf dan berkemampuan. Uh -huh. ha, ini kita nak test jawi ini. Ha, nak test jawi. Alia, mana Alia? Eh? Okey, silakan Alia. Silakan Alia. <laughs> alia senyum je Alia. Okay, silakan Alia. Cuba baca sikit. Tengok. Nak dengar suara sikit, Alia. Okey, terus okay, si Alia. Silakan, silakan Alia. Sila. Nampak tak? Tak berapa nak jelas. Tak oh, okay. jelas. Kita paparkan di skrin. Ah, Okey, okay. nampak? Hukum. Hukum haji dan umrah. Okey. Okey. Mm -hmm wajib sekali seumur hidup okay. bagi setiap individu yang melengkapi dan berkemampuan. Yang hmm. mukallaf. Oh, Fahalian, okay. Alia, yang, yang mukallaf. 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 Ya, mukallaf. Tak, mungkin dia tak jelas kat depan skrin dia. Ya, ah. Ustaz. Yang mukallaf. Ya. Yang mukallaf dan berkemampuan. Itulah hukum mengerjakan haji. Mm -hmm. okay. Seterusnya kita lihat. Eh. Mana? Dalil. Mm -hmm. Dalil ini ada dua. Dalil ni ada satu dalil akli dan satu dalil naqli. Oh. Dalil akli ni berdasarkan akal. Dalil naqli berdasarkan al-Quran dan juga berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu okay. alaihi wasallam. Yang ni macam macam siapa nak baca ni? Aris ah, ni baca ni. Okay, silakan. Aris. Boleh tak Aris? Nampak tak? Ah, ha, taranum sikit eh. <laughs> okey, jap. Baik uh, okay, nak. Tak taranum tak, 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 tak apa, apa nampak slide. Okey, okey, okey. Okey, okey. Ha, boleh nampak ke? Okay, okay, boleh, Adik. boleh. Riz? Kedap, kejap, kejap. Ah. Ah. Dalil? Dalil nakli haji dan umrah. Okay. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ah. Wa'atimul Wa atimul haj wa atimul wal Okay. okay. Maksud dia apa dia? Riz? Maksud, maksud dia, maksud dia? dia, maksudnya dan sempurnakanlah ibadah haji dan umrah kerana Allah. Hmm. Okey, baik leh. Okey. Okay, itu adalah dalil. Uh -huh. Dalil ni kalau dimelayukan dia jadi buktilah. Bukti. Bukti bahawa ini adalah kewajipan bagi haji dan umrah. Waatimul hajja wal umrata lillah. Maksudnya dan sempurnakanlah ibadah haji dan umrah kerana Allah lillah, uh -huh. kerana Allah. Kalau pergi haji kena lain. ...tak sah. Sebab dia ni kerana Allah. Macam kita sembelih. Sembelih haiwan korban contoh. Kita sembelih haiwan korban. Sama ada kambing. Kita sembelih niat kerana Allah... ...barulah sah sembelian kita. Ah, tapi saya nak title haji tu, Zed. <laughs> Nanti awak panggil saya haji Aiman. <laughs> Kalau nak pergi title-title title haji pun... Tak boleh, Zah, Ya? Uh, ...ada perbahasan banyak itu. <laughs> Okey, Pak Izzat. Itu berkaitan dengan dalil uh, okay, nakli, Pak Eh? Dalil nakli. Dalil akli pula macam mana, Pak Izzat? Dalil akli ini... Mm. Uh, ...saya bagi contoh dalil yeah. akli. Uh, contoh, Allah itu Maha Esa. Oh. Satu, Allah. Kita uh, menggunakan akal kita. Kita fikir, kalaulah banyak Allah... ...untuk menguruskan mm -hmm. perjalanan planet Or, di atas orbit dia mungkin dunia ini akan hancur. Ah. Oh, berkecai sebab iyalah. dua pemikiran, tiga pemikiran. Jadi mm -hmm. Allah Maha Esa, kita fikir Allah Maha Satu menjalankan melaksanakan pemerintahan dengan satu je. Satu. Mm -hmm. Itu menunjukkan bahawa akal kita kita menggunakan dalil akal bahawa Allah itu Maha Esa. Oh betul Ustaz. Itu saya. contoh dalil akal. Hmm, kalau ada banyak okay. Tuhan nanti... Ah, ah. ...bumi yang bulat ni jadi petak. Ya? <laughs> Okey Ustaz, boleh kita terus lagi? Okey, mari kita mm -hmm. teruskan lagi mana? Okey, kita teruskan lagi. Spektrum ilmu pun kena baca juga. Mm -hmm. Kenapa kena baca? Sebab di situ pun kita boleh... Uh, ...boleh adakan item soalan kat situ. Okey. Okay, kita tengok contoh eh Antara uh, soalan... ...boleh dikemukakan dalam spektrum ilmu ialah... ...bilakah uh, haji itu disyaratkan? Mm -hmm. Bilakah disyariatkan haji? Bila? Bila? Okay, uh -huh. Bila? mana jawapan awak? Dengan sepatah perkataan saja boleh, iaitu pada tahun ke-5 Hijrah. Okay, tahun ke-5 Hijrah, haji mula disyariatkan. Ha, kalau soalan begitu, bilakah bila haji disyariatkan? Pada tahun ke-5 Hijrah. Kalau soalan, bilakah ataupun bulan-bulan haji itu bulan apa? Ataupun bilakah masa, garis masa bulan haji itu? Iaitu yang pertama, bermula di bulan Syawal, Zulqaidah dan ketiganya 1 hingga 13 Zulhijjah. Mm -hmm. Maka tarikh itu adalah tarikh yang perlu kepada kita untuk mengerjakan ibadah haji. Oh. Tadi okay. dibeza, tadi bila mula disyarankan? Mm -hmm. Ya ni bilakah garis masa? Bulan-bulan haji itu bila? Kalau kita buat bulan lain, tak sahlah haji kita. Mm ha -hmm. buat bulan Muharram, Safar semua yeah. tak sah sebab haji ni dah tetaplah masa hmm. waktu itu. Okey ustaz, kita nak okay. tahu siapa yang kena pergi haji ni? Ah budak-budak ke ataupun orang besar ke, orang Islam ke, macam mana ke? Nanti ustaz boleh terangkan tak ustaz? Okey, tapi sebelum tu apa kata kita rehat sekejap? Okey, baik. Okey, para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM

lambaian takbir yang kita sebutkan talbiah saya bukan takbir ya eh? dia, dia talbiah ah ketika mana kita menunaikan ibadah umrah dan ibadah haji ini betul. memang sering-sering kita laungkan ah baik ustaz okay. jadi kita nak tahu ustaz adakah semua orang kena melakukan ibadah haji ini ataupun ada syarat-syarat wajib yang perlu dipatuhi baru dia boleh menunaikan ibadah haji ni ustaz ah okay. dipersilakan okey soalan yang sangat baik Syarat-syarat okay, uh, wajib haji Tidak semua wajib haji Dia ada syarat-syarat dia Antaranya syarat-syarat wajib haji ialah Yang pertamanya ialah Islam okay. Jadi jawapan SPM nanti Haris, Nisina, Alia semua Islam kemudian noktah bertindih Tidak wajib bagi orang yang belum Islam Contoh hmm. ataupun yang bukan Islam Jadi jawapan awak begitu nanti dalam SPM Anak-anak eh, semua Jawapan awak begitu. Islam tidak wajib bagi orang yang bukan Islam. Yang kedua, balik. Balik sampai mu. Tidak wajib orang yang belum balik. Ketiga, berakal. Berakal ni sempurna akal dia. Tidak gila. Okay. Yang kelima, merdeka. Bukan hamba maksudnya dan mampu. Mampu dia ada pecahan, ada huraian dia. Dia panggil ah. Ya, yeah, dalam bahasa Arabnya istirahat. Dan istirahat ni huraian dia jika ada soalan. Okay, jika ada soalan, Nisrina, Aris, Iqbal, Adib semua ni, jika ada soalan, apakah maksud istilta'ah? Mhm. Okay, soalan dia, apakah maksud istilta'ah? Maksud hmm. istilta'ah kita lihat pada slide di sini yang pertama, okay, yang pertama ialah ciri-ciri yang berkemampuan cukup perbelanjaan. Cukup perbelanjaan pergi dan balik, ada tambang. Dan yang kedua, cukup apa yang kita nak tinggalkan di rumah. Di rumah kita tinggalkan anak, isteri semua tu cukup untuk mereka selama mana kita berada di sana. Okey kan? Seterusnya kita lihat yang ketiga, cukup keperluan nafkah di rumah dan ada kenderaan yang selamat pergi dan balik. Maksudnya pergi selamat dengan kapal terbang, balik pun selamat dengan kenderaan yang yang ada untuk kita sampai ke tanah air. Dan bagi wanita pula, bagi perempuan pula, dia ada tambahan lagi syarat. Uh -huh. ...mendapat keizinan suami dan ada mahram dia untuk pergi ke sana ataupun wakil daripada uh, tabung haji untuk bersama-sama dengan perempuan ini... untuk sampai di uh, di Mekah insyaallah mudah-mudahan itu dipanggil istitaah oh uh, okey okay. jika soalan apakah maksud istitaah uh -huh. begitulah kehendak jawapan dia yang pertama cukup perbelanjaan yang kedua Uh, kesihatan, uh -huh. ya, kesihatan yang baik, sempurna uh, apa ni, kesihatan yang baik dan sesuai cukup perbelanjaan pergi dan balik orang yang ditinggalkan di rumah. Kita nak dengar suara daripada siapa? Uh, -huh. uh kita minta Adib lah, Adib senyap daripada tadi, dia, Adib. <laughs> Okey, saya. Okey, Adib, saya ulang balik. Mm uh -huh. Okey, jelaskan, Adib, jelaskan maksud istilah. Uh -huh. -hmm. Silakan, silakan, Adib. Istiqa'ah bermaksud mampu dari segi kesihatan, kewangan dan keselamatan. Okey, dah cukup tiga. Tapi, Dip, markah untuk markah kena panjangkan sikit. Okay. Cukup perbelanjaan pergi dan balik. Untuk SPM sebenar nanti, ya? cukup perbelanjaan pergi dan balik. Cukup nafkah untuk yang ditinggalkan di rumah. Itu. Selamat kenderaan pergi dan balik. Bagi perempuan, yang kelima contoh bagi perempuan mendapat keizinan suami ataupun pergi bersama mahram dia ha, itu hmm. di segi istita'ah itu komplit saja eh ah ha, komplit insyaallah okay, okey ha, baik tak ha. insyaallah baik seterusnya kita lihat selepas syarat wajib haji ini, kita pergi rukun haji ha. rukun haji ni yang di luar sana dan yang ada di sini saya nak bagi kreditlah pada puan Fazria dia cerita satu ayat yang mudah kita faham tentang rukun haji iaitu Nina went to school by taxi. Oh, oh. <laughs> Nina lah, eh. went to school by taxi. Ingat hmm. eh? Ah. Aris Nina nanti kita nak school. tanya ni dengan Iqbal sekali nak tanya ni <laughs> Yang belum lagi siapa tadi siapa ha? ah? Uh, ah, Alia sudah. Okay. Alia eh. Ha. Yang belum. Pas ni Nurinlah. Nurin ah, Nuri, ya, Nurin, Nurin. Ah, uh, Nurin dah sedia. Tu. Okay. Nina went, went to, to school, school by, taxi. by taxi. N, Nia. W, Uku. T, tawap. S, A, B bercukur dan T tertib. Oh, Nina went to, to school, school by taxi. Okey, silakan. Um siapa tadi Nurin? Eh? Ah, Nurin ustaz. Nurin <laughs> lah. silakan Nurin. Ha, okey. Nina Nina ha? went to school? School. School by, by taxi. Okey. And okay. And yes. Okey. Mm -hmm. W buku T T tawaf tawaf S uh -huh. S sami tahi. uh -huh. B T tertib B B B B bersyukur Okey B bersyukur okay, uh -huh. T tertib Okey Anya Okay. okay. welcome to school by taxi Okey okey terima kasih Nurin Terima kasih Nurin Hari ini Dah bersama-sama kita hari ini Mesti boleh ingat punya. Betul mm -hmm. Nina went to school by taxi Niat ukuf sa'i Niat ukuf tawaf sa'i Bercukur tertib Enam. Mm -hmm. Sangat Kup. mudah untuk Sangat mudah saya. Ah. Mm -hmm. okay, Perbahasan dia Perbincangan dia Ulasan dia Kupasan dia Begini mm -hmm. N Niat Niat Mengerjakan umrah ada niat mengerjakan umrah dan juga niat mengerjakan haji. Mm -hmm. Apa niat dia? Nawaitul hajja wa tu bihi lillahi taala. Kita dah pakai dah pakai ihram nak pergi wukuf pada 8 Zulhijjah tu kita dah pergi wukuf dah pakai ihram niat solat niat uh, solat uh, solat sunat kemudian bergerak ke ke Arafah. Arafah. Yang ke niat bagi umrah pula ialah nawaitul umrah uh, wa tu biha lillahi taala. Kita dari Malaysia Pergi di Madinah 8 hari, biasanya 8 hari lah kita buat haji tamattu ataupun penerbangan awal biasa di di Madinah 8 hari. Hari ke-8, selepas 8 hari kita akan pergi ke Mekah dan di Bir Ali itu kita niat. Ya, niat untuk mengerjakan umrah. Mhm. Mm Okey, itu niatlah rukun. Okay. Yang kedua wukuf, wukuf di mana? Wukuf ialah di Padang Arafah. duduk di Padang mm -hmm. Arafah, di Arafah. Ikut dalam buku di Arafah. Wukuf di Padang di di Arafah bila? Ah, ha, uh -huh. bila? Kalau nak jawab bila apakah maksud wukuf? Wukuf ialah berada walaupun seketika berada di Arafah. Uh -huh. Ya, pada 9, pada Zuhur 9 Zulhijah sehingga terbit fajar pada 10 Zulhijah. Itu waktu yang yang uh, memang uh, waktu kena berada di sana. Kalau uh -huh. tidak boleh berada di sana maka tidak sah haji tersebut. Ya eh, sebab uh, beza antara rukun dengan wajib rukun. Kalau tak buat rukun, maka haji itu tidak sah akan oh. dibuat selepasnya. Itu beza dengan wajib. Itu beza sah, eh? wajib. Wajib uh -huh. kalau tak buat, kena bayar dam. Sah oh. haji tapi kena bayar dam. Rukun ni kalau tertinggal, habis? Tinggal habis. Okey, <laughs> baik Ustaz. Okey, uh -huh. rukun yang seterusnya ialah tawaf di Kaabah. Okey, tawaf di Kaabah. Okey, silakan uh, kita minta Nisrina lagi sekali lah Nisrina. Nisrina, apakah ya. maksud tawaf Nisrina? Uh -huh. Mm Ha, Okey, cari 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 cari. Silakan. Ha, silakan, Nisrina. Nisrina. Okey, silakan Nisrina. Okey. Mengelilingi Baitullah Kaabah sebanyak tujuh pusingan bermula di penjuru Hajarul Aswad dan berakhir pada sudut yang sama menurut syarat-syarat tertentu. Aha. Dilakukan selepas wukuf bagi haji, dilakukan selepas niat hiram bagi umrah. Okey. Jawapan lengkap sampai tertentu dah dapat dua markah. Terima kasih Nisrina. Mudah-mudahan Allah merahmati awak semua yang berada di sana. Amin. Okey, itu jawapan dia, saya. Ah, itu jawapan itu. Baik. Yang tujuh masih ada mengelilingi Kaabah tujuh pusingan mm -hmm. dengan syarat tertentu bermula di Hajar Aswad, Hajar Aswad dan berakhir di situ, berakhir mm. di Hajar Aswad juga. Tujuh pusingan dengan yakin. Nah, itu maksud mengelilingi Kaabah mm -hmm. tujuh kali. Bagaimana cara dia? cara dia di Hajar Aswad. Tanda merah itu Hajar Aswad kita bermula di situ. Bermula di Hajarul Aswad, tujuh kali, niat, niat tawaf tujuh kali. Dan pusingan yang ketujuh, pusingan yang ketujuh uh, di situ. Dan selepas itu kita akan salat sunat dan terus pergi sa'i di belakang tu Ada sa'i, nampak lampu hijau berjalan. Nampak lampu hijau berjalan. cara ihram untuk ukuf, untuk tawaf ialah itibak. Itibak ni maksudnya Uh, apa ni tangan uh, bahu sebelah kanan tu kita akan uh, buka uh, buka mm -hmm. uh, untuk untuk kita istilam mudah istilam semua tu kan mm -hmm. uh, itu untuk tawaf hanya untuk tawaf saja mm -hmm. ihtimam okey okey eh itu ukuf uh, itu tawaf kemudian kita pergi kepada sa'i sa'i ni berulang alik dari bukit safa ke bukit marwah silakan Reis jelaskan sikit Reis alright macam mana sa'i uh, tu macam mana tu sa'i tu Okey. Um ha. Sa'i. Mhm. <fieldậpmat puppy ratawweel> boleh <absorption> nampak? Kita uh, tak ha berapa jelas. Tak boleh jelas. Kita paparkan di skrin untuk okay, awak. Okay, <realmente> untuk awak ha. Okey, boleh. Ah, okey, jelas. Rukun haji a uh, iaitu salah satunya okay. adalah sa'i. Okay. Sa'i maksud sa'i adalah berjalan berulang alik sebanyak tujuh kali bermula di bukit safa dan berakhir di bukit marwah menurut syarat-syarat tertentu. Mm -hmm. Okey Reis, jawapan awak sangat tepat Reis. Okey, sa'i ni berulang alik dari bukit safa. Okey, tujuh kali bermaksud begini Man. Okey, sekarang ini saya berada di uh, bukit safa. Okey. Okey, bukit safa. Mm -hmm. Okey, akan berjalan niat uh, niat sa'i akan berjalan pergi ke bukit marwah. Mm -hmm. Okey, pergi ke bukit marwah sekali, satu okay. kali kira. Mhm. Mm mari sekali dan berjalan lagi sekali ke bukit safa dua pergi sana tiga datang sini empat lima enam dan tujuh itu uh -huh. sebab berakhir di sana uh -huh. okey selepas berakhir di sana kita pun bergunting uh -huh. okey bergunting ni okey ini adalah keadaan kedudukan saya itu ha saya sebut tadi ialah dari bukit safa ke marwah sekali dua kali tiga dan ketujuhnya di sana okey uh -huh. selepas itu kita pun bergunting bergunting ni maksudnya sampai di sana kita gunting sekurang-kurangnya tiga helai rambut. Bagi lelaki kita boleh bercukur. Mhm. Uh -huh. Ah, ha, itu sebab maksud dia bermula di bukit Sofa dan berakhir di bukit Marwah. Ah, okay. ha, jadi itu dia punya maksud definisi. Dia sampai situ baru dapat dua markah. Oh, dia tak macam tawaf Ustaz Ah, ha, dia tak macam oh. tawaf. Ha, okey okey. Sampai sana kita pun bergunting. Okey, bergunting Maksudnya apa? Bergunting itu kita dah bertahalun. Mm -hmm. Kita bergunting tiga helai rambut, sekurang-kurangnya tiga helai dan bagi lelaki, bagusnya cukur lah. Ya, bercukur. Biar ada kedai, ada RM10 je kat situ. RM10. RM10 je. Gunting bagi botak semua. Itu lebih afdal dan sunat. Lah Okey, baik. Laki. Maka apabila dah bergunting tu maka selesailah haji pada tahun tersebut. itu oh. nah, rukun haji dan kita buat tertib lah. Memangnya kalau kita tengok Ustaz, uh, simple tu nah. je Ustaz eh. Ya, yeah, ya yeah, betul. Uh, Ustaz macam mana lah rupa kalau Ustaz botak eh. <laughs> okey Ustaz, lepas ni kita Tapi nak... Tapi memang saya botak ya. dulu. Lepas ni kita nak sambung lagi Ustaz. Okey. Uh, selepas bercukur ni apa benda kita kena buat ni kan. Ya yeah, betul. Uh, tapi kita berehat seketika Ustaz. Okey, okey boleh. Baik, mari-mari jangan ke mana-mana kembali selepas ni sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Haji, haji, haji. Tepi, haji. Tepi, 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 tepi haji. Ah, Ustaz, ingatlah Ustaz. Eh. Ah, kalau pergi umrah tu kan, ah, mesti ada. Dia kata, tepi, tepi, tepi. Haji, haji, haji. Dia kata. Ah, ada Ustaz eh, macam ya, tu? Ya, ada, ada. Kan? ada. Betul, mana ada. Okey, itu orang kata di antara kenangan-kenangan kalau pergi sana kan. Kalau kita pergi kedai-kedai hmm. tu Ustaz ya. Eh, ya, yeah, betul. Ah, ingat, dia orang siap kata, oh, ini era Fazira. Dia kata, ada sebut semua <laughs> artis-artis kat Malaysia Ustaz Pandai eh. dia orang. Orang yeah. <laughs> kata <laughs> nak lakukan produk dia lah kan. Okey baik itu di antara perkara, -perkara yang uh, berada ketika mana kita melakukan ibadat umrah dan ibadat haji ustaz. Ah hmm. tadi dah selesai dah tu sai. Eh? Ya yeah, betul. Bila kita dah Uh, bersyukur tadi tu Dah bersyukur ah. Selesai RM10 Okey RM10 Bila dah selesai tu Apa lagi Zai, yang perlu kita buat Okey dah selesai semua tu Lengkaplah haji kita Habislah ya Dan semasa uh, Ni kita nak lihat Selepas rukun semua dah selesai Kita akan pergi kepada Perkara wajib haji Oh. Okay, baik. saya ringkaskan Perkara wajib haji ni Apabila kita berada di Di wukuf di Padang arafah tu mm -hmm. Kita akan uh, pergi uh, uh, Niat ihram di Mikot pada awalnya Okey Okay. antara perkara-perkara wajib haji ialah niat haram miqat. Apa maksud miqat? Miqat ni ialah Miqat ni ialah uh, dipanggil uh, sempadan masa. Sempadan masa bagi miqat zamani dan sempadan tempat miqat makani tempat mm -hmm. zamani masa. Jadi ada tempat-tempat dia. Contoh kita daripada Madinah, bila kita ada terbang dari Madinah nak pergi Mekah, ada satu tempat dipanggil Miqat Bir Ali. Mm -hmm. Di situ di Bir Ali itu kita niat miqat untuk umrah. Okey. Okey. di situ dia panggil mikot a uh, mikot makan ni, mikot tempat. Mikot zaman eh? ni Mikot zaman ini ialah masa-masa haji itu bermula bulan Syawal, bulan Zulkaedah dan juga 1 hingga 13 Zulhijjah. Itu oh, okay. sempadan masa. Uh, kita tak boleh nak bulan lain, bulan itu sahaja. Uh, itu dipanggil mikot zaman ini. Mm -hmm. Ya, okay. seterusnya kita lihat perkara uh, berkaitan dengan uh, perkara wajib haji ini ialah uh, melontar. Okay? melontar melontar di Jamratul Kubra. Melontar di Jamratul Kubra, melontar tujuh biji anak batu. Okay, selesai kita di Muzdalifah, bermalam di Muzdalifah juga antara perkara wajib haji. Malam di situ, kemudian kita kutip anak batu itu adalah perkara sunat. Sunat haji kita kutip untuk melontar apa ini? Jamratul Kubra tujuh biji anak batu. Cara melontar. Uh -huh. Cara oh. melontar. Maksudnya dia ada cara dia lah. Gaya melontar dengan gaya melontar. Kena baling betul-betul saja Eh? Batu, uh, melontar, ini? Peluru, ru, melontar peluru, Dan ini lembing kan? Ha, ha. Tujuh ha. biji anak batu. Jam baru tu Silap balik, Ustaz. Terkena orang depan. Nanti. Terkena orang depan, kepala <laughs> pecah. Okey. <baling>. Okey, <laughs> okay, sebenarnya perkara wajib ialah melontar di Kubra dan melontar di jam ratul ketiga-tiga jamrah rah. Mm -hmm. ha, selepas tu, lepas Kubra tu, kita bermalam di Mina juga perkara wajib haji dan melontar ketiga-tiga jamrah Tujuh biji anak batu. Tujuh, tujuh, tujuh. Pergi depan lagi Tujuh, tujuh, tujuh Depan lagi tujuh, tujuh, tujuh Balik oh. tidur kat Mina Okey okay, Balik tidur Mina Lepas tu Perkara wajib haji se -se Yang lain ialah Meninggalkan perkara ihram Apabila kita dah pakai ihram tadi Kita kena tinggalkan Menjauhi ihram haji Kita kena jauh mm -hmm. Contoh apa? Contohnya kita tak boleh pakai minyak rambut tak boleh okay. Berwangi-wangian tak boleh Nak memotong kuku tak boleh Nak tutup kepala pun tak boleh mm -hmm. Bagi perempuan pula Okey, bagi perempuan tak boleh nak tutup muka tak boleh. Ha. Ah. Nah, tapi kalau dalam uh, dalam kes-kes uh, tertentu contoh COVID ke apa sini, uh, itu uh, di di bawah apa ni darurat atau darurat lah maksudnya uh -huh. dia bolehlah boleh lah maksudnya boleh pakai. Okay. itu adalah perkara-perkara uh, yang dilarang kita jauhinya. Okey, seterusnya kita lihat uh, ini adalah haram, itibak dan juga pakaian ihram dan kita seterusnya haji juga perlu kepada uh, dalam jawapan SPM kita uh, perkara yang kita boleh banding beza persamaan dan juga perbezaan. Oh dia akan tanya juga saya Ya betul. Oh, Okey. Okey. Apakah persamaan contoh apa persamaan uh, haji dengan umrah? Mm -hmm. Boleh jawab dalam aspek begini. Okey, aspek begini eh. Uh, cuba cuba Reis. Reis. Ha. Huh. Ya. Okey, persamaan haji. persamaan haji dan umrah. Ah. Uh persamaan haji dan umrah eh uh, okay, aspek perkara wajib haji perkara wajib haji okey um, larangan haji larangan haji nampak, eh? mempunyai ikad makan ni okey okay. yang kedua aspek aspek rukun haji uh -huh. Awaf, fadah sa'i bercukur okey itu adalah persamaan dia Okay, itu persamaan haji dengan umrah. Perbezaan dia pula, perbezaannya ialah kalau bulan haji, untuk haji pada bulan-bulan haji. Okay. Yang ada kat depan Ustaz ini dan yang ada di, sebera, di, di luar sana, untuk menjawab soalan perbezaan, buat kotak macam ni, kolom. Tulis jawab dalam kolom. Waktu rukun wajib, kemudian haji, bulan haji, ada wukuf dan melontar ketiga-tiga jamrah dan biar selari. Ha, dia pun selari. Bulan haji, bila-bila masa untuk umrah ada wukuf haji umrah tiada wukuf. Ah perkara wajib ada melontar yang ini tiada melontar umrah. Ha, itu beza antara haji dengan umrah. Jadi uh -huh. okay, seterusnya kita amalan sunat. Amalan sunat haji, pertama sekali apa sebelum kita pergi nak pergi wukuf tu di Arafah iaitu kita kena mandi sunat haram dulu. Ya mandi sunat haram pakai haram, sama juga kalau kita pergi umrah tu uh -huh. nak buat umrah kita mandi sunat tu. Mandi sunat kemudian solat sunat haram barulah bergerak. Eh, kemudian bertalbiah sepanjang perjalanan. Ya, eh, konsep yang silapnya dia talbiah masa tawaf. Ta -ha. Masa tawaf tu kita baca doa. Ada bacaan-bacaan yang tertentu. Ya talbiah kita daripada contoh Bir Ali sampai ke Mekah kita mm uh -huh. -hmm. talbiah. Labbaik Allahumma labbaik. Mm. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk La syarika lak. Silakan Iqbal. Cuba talbiah sikit dengan <laughs> okay, suara <silakan>, <laughs> Boleh, Iqbal? <man? laughs> okay, sila, sila. Saya apa sikit, Ustaz. Ah, boleh boleh, boleah, Sikit pun boleh. Ambil aura haji. Lepaik Allahumma lak Minnal okay. Innal hamdal. Innal hamdha Wan ni'mata ni laka wal muk laka wal muk la syarika la syarika lak Allah oh, Baik, terbaik Iqbal. alhamdulillah <laughs> ha. <laughs> okey okey itu adalah talbiah sunat kita bertalbiah itu amalan-amalan sunat selepas pada kita tawaf kita nak solat sunat solat sunat tawaf okay. ni sunatnya kita tawaf di belakang di belakang uh -huh. mana? Di belakang makam Ibrahim Sunat. Uh -huh. Tapi musim haji tak dapatlah ramai sangat. Okay, itu adalah amalan-amalan sudah. Okay, Sesungguhnya, uh, ini adalah cara-cara kita nak mengajarkan jenis-jenis haji. Haji Ifrat, Haji Kiran dan Haji Tamatwa. Jadi jemaah haji Malaysia ini biasanya akan gunakan uh, kaedah Haji Tamatwa. Uh -huh. uh, begitulah kebiasaannya. Tapi kena bayar dam. Lah. Uh -huh. Biasanya RM4,500, 500 untuk bayar. Bayaran, kambing dan sebagainya. Okay, ini adalah uh, kaifiat mengerjakan haji tamattu ya kaifiat dia bermula di Malaysia uh, kemudian uh, wukuf di Arafah kemudian uh, bermalam di Muzdalifah kemudian melontar jamratul kubra jamratul Anqabah. kemudian bermalam di Mina itulah dia punya kaifiat dia eh? jadi anak-anak semua rujuk buku teks dalam buku teks itu, lengkap uh, kaifiat mengerjakan haji tamattu ini okey sesungguhnya itu adalah perjalanan haji bermula di Malaysia dan seterusnya di Madinah sebagaimana yang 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 saya terangkan sebelum tadi bermula uh, permulaan permulaan uh, rancangan tadi baik seterusnya garis masa okey garis masa 6 ehram 6 Zulhijah berihram umrah melaksanakan umrah pergi umrah dulu kemudian uh, pada 8 tu kita niat haram... untuk nak pergi haji nak pergi wukuf uh, begitulah perjalanan haji bermula dengan perkara rukun dan juga wajib haji tadi kena ikut ikut susunan dia ikut tarikh-tarikh yang ditetapkan. Tengok situ, eh 11 Zulhijjah melontar di ketiga tiga, ketiga tiga jamrah. Kemudian melontar dia apa ni? Selepas melontar tu 13 tu balik ke Mekah balik tawaf ifadah, sa'i, bercukur, selesailah haji. Kita pada tahun tersebut. Mm -hmm. Okey, seterusnya yang terakhir hikmah haji. Ya. Yeah. Hikmah haji dalam SPM dia akan fokus kepada ...bidang apa ataupun aspek apa. Kalau aspek rohani, menghapuskan dosa. Kalau aspek ekonomi, meningkatkan taraf hidup umat Islam. Jadi, nak baca buku ataupun nak tengok dalam mana-mana uh, rujukan... ...soalan dia akan bertumpu kepada aspek. Ha, jadi, kalau aspek itu, kalau aspek rohani... ...maknanya menghapuskan dosa. Ha, jangan bersama uh, aspek rohani pergi jawat ekonomi. Maka, tak tepatlah jawapan tersebut. Mm -hmm. Dan yang terakhir... Panduan menjawab kebat. Kita ambil satu contoh soalan ya. Soalan dia ibadah haji memantapkan iman. Soalan dia ibadah haji memantapkan iman. Kemukakan hujah anda untuk menyokong pernyataan di atas. Okay, jawapan dia mudah. Jawapan dia ialah mulakan dengan hujah saya ataupun pendapat saya. Okay, seterusnya isi. Okay, selepas isi melalui amalan tersebut hal ini kerana. Okay, hal ini kerana amalan tersebut telah boleh Menyucikan, amalan haji tadi boleh Menyucikan dan Ketiganya kesannya, maksud kesannya Kita, markah dia akan dapat Huraian lengkap kat situ dan ditutup Dengan, ditutup dengan Oleh itu, oleh itu ini kesimpulan uh -huh. Jadi Selesailah haji Yang wajib itu dan umrah yang wajib Itu dan untuk menjawab SPM soalan Sama ada soalan KBKK ataupun soalan kebat, jawablah dengan cara yang betul. Kalau kebat, jawab dalam bentuk perenggan. Kalau KBKK, jawab dalam bentuk poin. Umpamanya, jelaskan perkara-perkara wajib haji. Niat haram di Mikot mudah je kan? Bermalam di Mina, bermalam di Muzdalifah. Ha, Itu dah kajian dia. Mm uh -huh. okay. Maknanya dia kena ada empat perkara, Ustaz. Eh? Ada empat perkara, okay. betul. Hujah, yang kedua, hari Yang pertama, pernah... isi. Okay. yang kedua huraian uh -huh. yang ketiga huraian Kesan. lengkap uh -huh. dan yang ketiga kes, yang keempat kesimpulan oh okey ustaz maknanya nah, kalau dia... macam ni berapa markah ni ustaz empat markah penuh oh uh, cantik okay. ha nah, sebab biasa kebat ni mungkin dia agak berat sikit susah yeah, Ustaz eh ah ya yeah, betul mm uh -huh. baik ustaz seterusnya ustaz okey okey uh -huh. um, Baik Ustaz. Jadi uh, ni di antara soalan yang orang kata uh, mungkin murid-murid uh, dapat lihat bagaimana bentuk macam cara cara nak dapat empat markah penuh Ustaz. eh. Hmm. Isi, huraian uh, dan kesannya dan juga uh, oleh itu itu adalah kesimpulannya. Kesimpulan, Baik Ustaz. Ah ha, mungkin ada tak kesimpulan dalam topik perbincangan kita pada hari ini Ustaz. Silakan. Oh, Okey terima kasih Iman. Uh -huh. uh, jadi kita dah nak masuk ke penghujung ni ya nak simpulkan saya nak simpulkan berkaitan dengan apa yang telah kita uh, bincangkan bentangkan pada hari ini yang pertama sekali pertama pengertian pengertian mesti lengkap ya pengertian maksud haji maksud umrah mesti lengkap mengunjungi ataupun menziarahi kalau umrah boleh menziarahi mengunjungi baitullah al-haram baitullahil haram, baitullah Al -Haram pada kalau haji pada bulan-bulan tertentu, kalau umrah pada bila-bila masa tertentu menunaikan ibadah tertentu dengan syarat-syaratnya. Lengkap sampai situ baru dapat markah penuh hmm. 22. Okey, ingat formula Nina went to school by taxi. Yes. <laughs> Niat ukuf tau sa'i, bercukur dan tertib. Mhm. Okey, perkara wajib haji? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Niat dimitat dan juga kita ada Bermalam di Muzdalifah, mm -hmm. Bermalam di Mina. Ingat tiga itu pun dah, dah dapat markah Dah Jadi cantik maknanya dah. itu di antara benda yang kita gariskan lah dalam ya, kita betul. nak mendapat markah full mark dalam, markah topik full ni, dalam topik ni Okey baik okay. kita nak ucapkan terima kasih kepada Ustaz Amri dan juga murid-murid kita pada hari ini Ustaz nak lagi syok Ustaz nanti okay. kita buat praktikal kat sekolah yeah, lah, betul, eh. betul, Okey betul. baik dan nak terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini kita doangkan mudah-mudahan semuanya dapat pergi umrah semuanya dapat pergi haji terima kasih sekali lagi Ustaz okay, dan murid-murid kita pada hari ini ada rezeki kita jumpa lagi sukses SPM 2021 bye-bye semua boleh bye-bye sikit tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin merekamkan ucapan doa buat anak-anak didik agar berjaya dalam semua lapangan yang dicuburi. Khususnya juga untuk anak-anak yang akan menduduki SPM nanti ditujukan khas juga untuk anak lelaki saya Muhammad Badrul Munir agar berjaya dalam SPM yang akan didukinya pada tahun 2022 nanti. Jadi harapan daripada seorang ibu dan juga ibu bapa di luar sana, semoga kejayaan ini adalah bukan semata-mata kejayaan di dunia sahaja, bahkan kejayaan fi daraini, dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya dengan ini ingin menitipkan doa Buat anak-anak didik saya yang sangat saya kasihi Terutama anak-anak didik saya yang akan menduduki periksaan SPM nanti Semoga anak-anak ini akan memperoleh kejayaan yang cemerlang okay, Dalam segala bidang yang mereka ceburi dan walau di mana juga mereka berada insyaAllah tak lupa juga doa ini saya titipkan buat anak dua sulung saya Nur Hazikah binti Muhammad Zaba yang akan menduduki peresaan SPM pada tahun ini dan juga anak dua kedua saya Nur Syafiqah binti Muhammad Zaba yang akan menduduki peresaan SPM pada tahun 2022 nanti besarlah harapan saya sebagai seorang ibu bahkan saya juga sebagai seorang pendidik untuk melihat anak-anak ini menjadi anak-anak yang cemerlang di dunia dan di akhirat juga menjadi anak-anak yang soleh dan soleha kepada kedua ibu bapa mereka okay, sesuai dengan doa kita rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah insyaallah mudah-mudahan amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.